Mesyuarat khas bagi pelihara kecil PRK-P165 Tanjung Pia yang kini sedang berlangsung di Ibu Pejabat Suruhanjaya Pilihan Raya akan memuktamadkan beberapa perkara antaranya tarikh-tarikh penting menjelang PRK itu. Perkembangan lanjut kita bersama Faris Izzat Syahrudin di Putrajaya. Baik, terima kasih Syuhada. Seperti sedia maklum, pada 21 September lepas, negara dikejutkan dengan berita pemergian Ahli Parlimen Tanjung Piai Johor, Datuk Dr. Muhammad Farid Muhammad Rafiq yang juga merangkap Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri akibat komplikasi jantung. Jadi susulan daripada itu, Yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Muhammad Arif Mohd Yusof dalam satu kenyataan telah mengemukakan notis pemberitahuan kepada Suruhanjaya Pilihan Raya SPR berkaitan kekosongan luar jangka untuk kerusi Parlimen P165 Tanjung Piai. Dan sebagai maklum balas, SPR telah menetapkan satu mesyuarat khas berkaitan pilihan raya kecil PRK-P165 diadakan pada tarikh 1 Oktober 2019 iaitu hari ini. Jadi mesyuarat sebenarnya telah pun bermula sekitar pukul 10 pagi tadi yang dipengerusikan oleh pengerusi SPR Dato' Azhar Azizan Harun. Dan seperti kebiasaannya, mesyuarat ini akan berlangsung kira-kira 2 jam dan mungkin ianya akan selesai pada sebelah tengah hari nanti, kira-kira pukul 12 tengah hari. Dan selepas selesai mesyuarat itu nanti, satu sidang media akan diadakan untuk SPR mengumumkan perkara-perkara penting berkaitan mesyuarat itu. Antara yang akan menjadi tumpuan pastinya tarikh-tarikh penting menjelang PRK. Antaranya ialah rit pilihan raya, hari penamaan calon, hari pengundian awal, daftar pemilih yang akan digunakan dalam pilihan raya itu, tempoh berkempen dan juga persiapan lain yang diperlukan bagi melaksanakan pilihan raya itu nanti. Apapun, kurang lebih dari satu jam dari sekarang, pastinya kita akan sama-sama menantikan keputusan daripada mesyuarat khas untuk PRK-P165 inti. Dan apapun, insyaAllah saya akan bawakan keputusan itu kepada anda dalam berita seterusnya. Untuk itu, kembali semula bersama dengan Syuhada di Angkasa Puri. Silakan.